Baik, kita bawa masuk BMW GS1250. Okay, condition memang perfect. Mileage pun main rendah. Mari kita tengok. Motor ni tahun 2019. Harga sekarang pun dah sampai RM100,000. RM99,800 saja. Okay, RM99,800. Color original, accident free. Tak ada cala apa. Dari depan kita tengok semua original kilang. Windshield memang adjustable. Boleh naik turun. Lampu semua standard lagi. Okay, tayar depan lebih kurang ada 80%. Cantik lagi, tak payah tukar apa. Original datang double disc brake. Siap ada steering damper semua. Tapi semua standard lagi. Okay, tapi standard lagi. Kemudian dia punya engine dia boxer engine 1250cc dengan 136 horsepower. Top speed dia lebih kurang 240 km/h. Okay, semua GS pun datang sudah electronic absorber. Okay, apa maksud electronic absorber? Dia ada button you tekan, so boleh lembut ke keras ke, you mahu adjust rendah ke tinggi, semua adjustable. Adjust masih standard. Kemudian dia sudah tambah 2 box. Okay, you beli baru memang dekat 120 lebih. Tak ada box. Ini box kiri kanan saja, so dekat 67,000. Okay, ini box pun boleh extend punya. Okay, ini original BMW yang box. You boleh extend, mau kasih jadi besar ke kecil ke. Besar kecil semua boleh adjust. You mau letak banyak barang, you kasih ke besarkan lah. Okay, kemudian dia sudah tambah lagi satu top box. Okay, kecil punya top box, two box lah. So tambah satu box ke atas. Kemudian belakang punya tayar pun cantik lagi, lebih kurang ada 80%. Okay, motor ni dia pakai shaft lah, dia tak ada pakai sprocket rantai. Semua standard lagi. Kemudian kita tengok atas, dia suruh tambah satu phone holder ke atas. Okay, motor ni memang suruh killer, suruh TFT lah. TFT screen punya ini 125 model baru. Okay, tahun 2019, mileage sekarang hanya jalan 7,800 saja. Quantity you original by my race. Okay, mari kita cuba start tengok GS1250 bunyi dia macam mana. Okay, condition memang tak payah risau. Ini yang resale value saya cakap betul. You beli balik pun tak rugi banyak punya. Sekarang tahun 2019, RM99,800. Lepas 1-2 tahun you tengok market pun masih 80 lebih lagi. Okay, RM99,800 tak perlu cash. Loan pun boleh. Deposit rendah RM100 saja. Siap rotate insurance. Bulanan lebih kurang RM1,800 untuk 7 tahun. Loan Aeon, loan credit, loan bank, loan kedai pun boleh. You mahu credit card, easy pay pun boleh. You mahu trade-in motor, jual motor pun kita angkat juga. Beli siap ada warranty engine 1 bulan. Siap ada bagi you lagi RM1,000 punya voucher. Motor suara tak payah buat apa. RM1,000 voucher you boleh guna helmet, jacket, glove. Pilih saja apa-apa accessory you nak. Okay, kalau minat terus datang Icity Motoworld Shalam tengok motor ni. Ataupun terus WhatsApp sales team kita. You duduk jauh pun kita boleh hantar Sabah, Sarawak ke Kelantan ke Johor ke Kedah, Perlis, mana-mana area Malaysia pun kita boleh hantar. Itu saja, jumpa lagi, bye.